Kerat kaki warga emas remaja dijatuhi hukuman penjara 11 tahun. Eksekutif syarikat swasta parah ditembak ketika memandu di lebuh raya Kuala Lumpur, Seremban. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Anda bersama saya Miza Ismail Muhammad dalam N5 29 Jun 2016. Seorang remaja dikenakan hukuman penjara 11 tahun oleh Mahkamah Session Pasir Mas atas kesalahan cuba membunuh seorang warga emas, Mek Somadiyah, 89 tahun dengan mengerat kakinya dua minggu lalu. Hakim Dazuki Ali menjatuhkan hukuman tersebut selepas tertuduh Muhammad Fikri Nur Roslan, 19 tahun, mengaku bersalah terhadap pertuduhan yang dibacakan. Muhammad Fikri didakwa cuba membunuh wanita warga emas itu dengan memotong kaki kiri mangsa menggunakan sebilah mata pisau tanpa hulu. Kesalahan dilakukan di dalam sebuah rumah tanpa nombor di Kampung Tanjung Rendang Lemau, Pasir Mas, kira-kira pukul 5 petang pada 19 Jun lalu. Fikri didakwa mengikut seksyen 307 kanun keseksaan sabit kesalahan boleh dipenjara maksimum 20 tahun. Pendakwaan dijalankan oleh Timbalan Pendakwa Raya Haslida Ismail manakala tertuduh tuduh tidak diwakili peguam. Media sebelum ini melaporkan seorang remaja dipercayai penagih dadah mengerat kaki kiri seorang warga emas wanita dengan menggunakan pisau hingga putus pergelangan kaki mangsa. Perbuatan itu dilakukan kerana mangsa tidak memberi wang diminta tertuduh. Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur memutuskan empat anggota polis yang didakwa menyebabkan kematian seorang tahanan N. Darmendran semasa dalam tahanan polis pada Mei 2013 sebagai tidak bersalah. Hakim Kamar Din Hashim membuat keputusan itu selepas mendapati pihak pendakwaan gagal membuktikan kes terhadap Inspektor S. Hari Krishnan, Sarjan Jafri Jaafar, Kopral Muhammad Nahar Abdul Rahman dan Kopral Muhammad Haswadi Zamri Sha'arif. sebaik keputusan dibacakan keempat-empat tertuduh dan keluarga mereka dilihat menangis dan berpelukan antara satu sama lain. Sepanjang perbicaraan berlangsung, pihak pendakwaan telah memanggil 58 saksi, manakala pihak pembelaan memanggil 19 saksi. Jafri Muhammad Naha dan Muhammad Haswadi pertama kali didakwa di Mahkamah Magistrate pada 5 Jun 2013, manakala Hari Krishnan didakwa pada 30 Julai tahun yang sama. Pada 2 Oktober 2013, keempat-empat mengaku tidak bersalah di Mahkamah Tinggi atas pertuduhan di bawah Seksyen 302 Kanun Keseksaan membawa hukuman mati mandatori jika sabit kesalahan. Damendran ditemui mati dalam sel dalam tahanan polis di lokap cawangan D9 di Ibu Pejabat Polis Kontingen Kuala Lumpur pada 21 Mei 2013. Berdasarkan laporan bedah siasat yang dilakukan di Hospital Kuala Lumpur pada 22 Mei 2013, punca kematian adalah akibat kecederaan tisu lembut dipercayai akibat hentakan objek atau benda tumpul. Dia telah ditangkap pada 11 Mei kerana disyaki cubaan membunuh melibatkan senjata api dan ditahan reman dari 12 Mei sehingga kematiannya. Laporan Syahda Hashim, TV1. Sebuah, maaf, seorang eksekutif sebuah syarikat swasta paras lepas terkena lima das tembakan ketika memandu di Lebuh Raya Kuala Lumpur Seremban berhampiran pasar raya Giant Desa Petaling Kejadian berlaku kira-kira 8.40 pagi tadi Mangsa berusia 40 tahun Ketika kejadian memandu sendirian Untuk ke tempat kerja di Damansara Sebelum dihampiri sebuah motosikal Ditunggang seorang lelaki yang bertindak Melepaskan enam das tembakan Menurut Ketua Polis Kuala Lumpur Dato' Amar Singh Izhar Singh Lima daripada tembakan itu Mengenai tangan, dada dan leher mangsa Polis sedang menyiasat motif kejadian Dan usaha mengesan suspek sedang dilakukan Kes disiasat mengikut Seksyen 307 Kanun Kesiksaan Kerana Cubaan Membunuh. Jabatan Pengangkutan Jalan JPJ akan mempertimbangkan cadangan untuk mengenakan tindakan mahkamah tanpa kompaun kepada pemandu yang melanggar enam kesalahan dan ia sebagai langkah bagi mengurangkan kadar kemalangan dan kematian di Jalan Raya. Jadi laporannya bersama wartawan Andy Reza Rohadian. Enam kesalahan tersebut termasuklah melanggar lampu isyarat, memotong garisan berkembar, memandu di lorong kecemasan, memotong barisan, tidak membenarkan pemandu lain memotong dan menggunakan telefon bimbit. Menurut pengarah bahagian pengat kuasa JPJ, Datuk V. Valuban, jika cadangan itu diluluskan, ia akan berkuasa dalam masa terdekat. Kesalahan-kesalahan ini tidak dikompong. Tidak dikompong tapi kita akan charge di bawah mahkamah, terus ke mahkamah sekila kita bawa ke mahkamah katanya denda dia adalah maksimum RM2000 ataupun 6 bulan penjara kecuali handphone telefon bimbit dia RM1000 ataupun 3 bulan penjara Terdahulu beliau melancarkan kempen operasi Hari Raya Aidilfitri 2016 Ops HRA 2016 di Terminal Bersepadu Selatan. Ia bermula hari ini sehingga 13 Julai 2016 melibatkan seramai 1,800 anggota JPJ dan 1,000 ahli skuad muda 1 JPJ. Tujuh strategi penguatkuasaan sudah dirancang. Ini termasuk pemeriksaan bas di depo, pemeriksaan bas ekspres dan pemandu di 25 buah terminal bas utama negeri, penyamaran sebagai penumpang bas ekspres serta operasi secara rondaan. Tahun lalu, kadar kemalangan yang dicatatkan adalah sebanyak 20,458 dengan angka kematian sebanyak 330 orang. Diharapkan dengan pengumuman strategi Ops Hari Raya JPJ 2016, kadar kemalangan dan kematian ini dapat dikurangkan. Laporan Andy Reza untuk TV1. Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia JBPM sedang dalam proses untuk menyerahkan 12 buah rumah yang dibina agensi itu sebelum satu syawal ini. Timbalan Ketua Pengarah Bahagian Pembangunan JPBM Dato' Amir Yusof berkata jumlah itu sebahagian daripada 45 buah yang dibina tahun ini di seluruh negara. Projek bina semula rumah itu dilaksanakan menerusi program Strategi Lautan Biru and Boss 7 Kementerian Kesejahteraan Bandar, Perumahan dan Kerajaan Tempatan di Terengganu sejak tahun 2012. 10 buah rumah dibina menerusi projek itu dan 3 buah daripadanya bakal diserahkan pemilik dalam masa terdekat. Rumah yang dikhususkan untuk golongan yang kurang berkemampuan itu dibina menggunakan khidmat anggota bomba sepenuhnya dan disiapkan dalam tempoh tidak melebihi 2 bulan. Ini merupakan kos keseluruhan 40,000 uh, tapi sebab kita menggunakan uh, khidmat uh, jatuh bomba Malaysia tanpa dibayar sebarang upah jadi kita boleh buat lebih sikit lah. Sepanjang tahun ini juga lebih 208 buah rumah dibaiki di seluruh negara dengan kos setiap satu RM10,000. Beliau ditemui RTM selepas majlis penyerahan kunci rumah di bawah projek Bos 7 di kampung Tok Muncong, Wakaf Tapai Marang. Penyerahan disempurnakan adun pengkalan berangan Elatif Awang. Uh, Reski saya uh, dengan tu, dan, tu saya pun nak mengucapkan terima kasih lah pada pihak bomba, bomba uh, tu, dan, tu, dan, dengan yang berhormat kita dan tu JKK kita lah yang banyak membantu yang sini yang dan saya sebuah rumah. Uh, saya amat bersyukur dengan saya mengharapkan yang hadiah hari raya lah untuk saya dan anak-anak. Rosita bersama lima orang anaknya sebelum ini terpaksa menumpang rumah ibunya yang uzur lebih lima tahun kerana tidak mampu membina rumah sendiri. Empat pasar tani khas sempadan sambutan Ayat Fitri akan disediakan oleh Fama Melaka. Ia bagi memudahkan rakyat di negeri itu mendapatkan bekalan keperluan dapur pada hari berkenaan. Pengarahnya Muhammad Nawi Osman berkata Fama juga memberi jaminan bekalan makanan dan sayuran mencukupi seperti tahun-tahun sebelum ini. Pada Ayat Fitri yang akan menjelang ini kita akan mengadakan uh, pasar tani khas. Eh? pasar tani khas uh, sempena IDP3 di empat pasar tani. Uh, di pasar tani Mesir Tanah kita akan adakan pada dua bulan. Di pasar tani Melimau dia tiga, tiga sehingga lima bulan. Pasar tani Jasin dua dan lima bulan. Dan pasar tani Olong Gajah pada uh, tiga bulan. Beliau berkata demikian selepas mengedarkan bubur lambuk yang disediakan jawatan kuasa Japerun Rim di Pasar Tani Jasin. Muhammad Nawi juga mengingatkan pengguna yang berkunjung ke pasar-pasar tani di negeri itu agar sentiasa menjadi mata dan telinga kepada farmer sekiranya ada peniaga yang mengambil kesempatan di musim perayaan. Di Sik Kedah pula, Brigade Sukarelawan 1 Malaysia BS1M akan melakukan rondaan 24 jam bagi memantau keselamatan dan mencegah aktiviti jenayah sepanjang sambutan Aidilfitri nanti. Untuk itu, seramai 50 anggota Brigade ditugaskan bagi melancarkan operasi rondaan. Pengurusi BS1M daerah Sik, Mahazir Abdul Hamid berkata pihaknya akan bekerjasama dengan polis di Raja Malaysia bagi memastikan kelancaran tugasan. Selain jalan utama, tumpuan akan diberi di lokasi-lokasi sering berlaku aktiviti jenayah. Sampai itu kita akan buat uh, rondaan-rondaan keselamatan lah di kawasan kampung, uh, rondaan -ronda mencegah jenayah. Yang ini uh, juga untuk uh, kebaikan masyarakat kita kerana kita tak maulah uh, di musim perayaan ini uh, kita asyik dengan sambutan uh, perayaan kita lupa dengan beberapa aspek keselamatan kita Beliau yang juga ADUN Generi sebelum itu mengedarkan bubur lambuk kepada pengguna jalan raya di jambatan Jenyang Sik sebanyak 900 bungkus bubur lambuk diedarkan kepada orang ramai semua sekolah baru yang dibina di seluruh negara akan memenuhi keperluan pelajar kurang upaya OKU. Kementerian Pendidikan KPM juga akan berusaha menaik taraf sekolah sedia ada dengan menambah kemudahan untuk golongan itu. Timbalan Menterinya, Datuk P. Kamala Nadan menjelaskan syarat itu ditetapkan KPM bagi membolehkan pelajar menjalani sesi pembelajaran di sekolah dalam keadaan selesa. Kita boleh naik taraf apabila ada permohonan dan kita boleh naik taraf berdasarkan kepada permohonan dan peruntukan yang sedia ada. Maksudnya macam guru besar kena boleh pihak sekolah boleh kemukakan kepada PPD JPN bagi menjamin pendidikan berkualiti, perhatian berterusan turut diberi untuk meningkatkan keperluan infrastruktur sekolah di Sabah dan Sarawak termasuk membina sekolah baru. Datuk P. Kamalanadan ditemui dalam program Iftar Jama'i dan Majlis Kesyukuran Hari Guru Peringkat Kebangsaan 2016 di Kota Kinabalu. Kira-kira 50 penduduk di sekitar pesisir Sungai Kelantan kini diancam bahaya selepas pelbagai bahan binaan blok kondominium 18 tingkat terjatuh di atas bumbung rumah mereka. Pembinaan kondominium berkenaan di Jalan Istana Kota Lama Kota Baru bermula sejak 2014. Penduduk telah pun membuat aduan kepada pelbagai pihak termasuk Majlis Daerah Kota Baru MPKB namun sehingga kini masih tiada tindakan terhadap kontraktor terbabit. Pengurusi Persatuan Penduduk Moi Kik Yok berkata aduan turut dibuat kepada pihak polis dan jabatan-jabatan berkaitan. Sepatutnya jelas beliau kawasan berkenaan bebas daripada pembangunan kondominium kerana tapak pembinaan itu dikelilingi hampir 60 buah rumah. Beliau yang mewakili penduduk telah memfailkan kes itu ke mahkamah melalui peguam meminta pihak terbabit memberi jaminan aspek keselamatan agar tidak mendatangkan bahaya pada masa akan datang. Masalah ni. Masalah ni uh, kondo, buat kondo. Bagai jatuh. Uh, banjir kat lutut. hujan tengah jatuh tu kat lutut banjir. Lepas tu, semuanya bagai tu kalau ribut mari, angin kuat mari. Bagai jatuh atas rumah. berbat bat bat Batu pun jatuh. Uh, ada lagi Playwork besar pun jatuh Mesti 20 kaki panjang pun boleh jatuh Mesti 20 kaki jatuh Jatuh mari tu dekat rumah Malah dua hari lalu, rumah salah seorang penduduk ditimpa papan menyebabkan penghuninya Nur Hayati Ismail trauma. Ini 20 hari bulat tu, jadi Kak Nur betul tak ada rumah. Mujur, mereka kata mujur situ kan. Dah lebih kurang pukul ni lah ribut besar, ribut kuat tu nyaw. Pakak nak balik pukul 9 malam tu tengok-tengok bumbung tegong tu. Jadi tengok, wala hok hok tu hok berlaku tu ni tu, hok lepas-lepas dah tu jadi kita pun bukan duduk dalam tidak dalam ketakutan dan duduk dalam ketakutan. Ketakut, ketakut Bila ribut mari kan? dia mari jadi demo tu eh pun ni pemaju ni tak apa tak ada anak. Ha jadi gitu, jadi kita ni olah nak minta jasa sebaik demo eh, lah. jadi mari lah pantau. Eh. Adanya bila hak pertamanya tak puas hati ngano MPKB boleh lulus dekat sangat dengan perkampungan ni ha ha lepas tu bila kita buat aduan ke sebelum pada naik bangunan ni kita dah buat bantahan bantah, ya, ramai-ramai penduduk kampung keluar tak jadi juga Menurut peguam dari firma guaman Tetua Nasri, Majidah dan Nur Liza, Majidah Muhammad, pihaknya telah berjumpa dengan kontraktor terbabit untuk menyelesaikan aduan melibatkan keselamatan dan tiada jawapan diberikan. Saya telah uh, berjumpa dengan pihak pemaju dan telah membuat perbincangan. Jadi saya dah buat proposal yang pen, uh, penduduk nak tapi uh, sampai kali ini tak ada jawapan. So saya, uh, kita orang dah bagi masa 14 hari jadi saya rasa uh, masa itu dah cukup. So saya akan proceed dengan tindakan undang-undang lah. Majlis Bandaraya Kuala Terengganu MBKT mengalami kerugian hampir rm ringgit akibat kecurian beberapa spesies burung yang ditempatkan di empat lokasi sangkar sejak dua minggu lepas. Jenayah pada awal pagi itu dipercayai dilakukan oleh individu yang sama. Jelas Datuk Bandar Kuala Terengganu, Datuk Muhammad Kamil Osman, empat sangkar yang dipecah masuk itu adalah di kawasan Taman Padang Hiliran, Batu Buruk, Taman Waterfront dan di Taman Shah Bandar. Manakala jumlah spesies burung milik MBKT dicuri melibatkan 37 ekor ketitir, 31 ekor tekukur, 6 ekor burung baji, 4 ekor burung koktel tiga ekor punai dan dua ekor kukur jawa. Ekoran kecurian dan kerosakan dilakukan individu terbabit tiga laporan polis telah dibuat pihaknya iaitu pada 17, 21 dan 24 hari bulan lepas. Saya percayalah bukan bukan ramai yang buat ni seorang dua orang je. Bila kita dapat tangkap dua orang ni selesai masalah. Saya percaya. Ha, itu dia, dia jual je. Ini masalah orang teranung je. Bukan burung saja, pisang pun dia orang curi sekarang ni. Datuk Muhammad Kamil berkata demikian pada sidang media di pejabatnya. Sebelum ini pada bulan Januari lalu, MBKT turut menghadapi masalah kecurian pokok bunga hiasan dan bongzai berkualiti di kawasan cendering melibatkan kerugian berjumlah RM19,000. Sedara isu gelandangan telah menarik perhatian ramai bukan sahaja kerajaan tetapi juga badan bukan kerajaan NGO dalam membantu kelompok berkenaan lebih-lebih lagi ketika Ramadan pelbagai NGO tampil menghulurkan bantuan makanan namun di sebalik tangan yang menghulur itu timbulnya kesedaran untuk terus memperbaiki kehidupan masing-masing Kehidupan di ibu kota memerlukan kecekalan untuk mengharungi apa jua situasi. Rata-rata gelandangan yang ditemui mengakui kesukaran hidup di ibu kota membuatkan mereka memilih kaki lima sebagai tempat bermalam. Pakcik ada nasihat untuk anak-anak ni semua. Oh, tak apa. Nasihat. Bagi nasihat. Tak apa. Justru itu sebagai mendidik juga mengelakkan generasi muda tewas dengan kehidupan mereka. Fauziah Latif bergabung tenaga dengan pengerusi matret, Datuk Nuraini Ahmad mengajak anak-anak rumah pertubuhan kebajikan Ar Rahman Ar Rahim Pahang perkap melihat sendiri kehidupan gelandangan ini. Dan keadaan itu telah memberi seribu satu makna kepada anak-anak ini. Tengok uh, gelandangan di KL ini, Okey penuh dengan orang-orang uh, uh, warga-warga uh, negeri-negeri lain eh. Banyak orang orang-orang susah. Jadi uh, kita lihat dekat KL ni ramai orang gelandangan yang ada kerja tapi sampai sekarang ni tak ada dah. Diorang bukan tak ada kerja tapi diorang malas. Keadaan itu juga telah memberi kesedaran dalam diri sukarelawan yang turut serta. Hidup ini haruslah diteruskan. Uh, walaupun uh, apa secara sekalipun, kita harus bersyukur dengan apa yang kita ada. Dalam pelbagai usaha yang telah dilakukan, isu gelandangan ini juga sebenarnya telah membuka minda dan jiwa NGO bahawa walaupun setiap masalah mampu diselesaikan, tetapi sejauh mana ia mampu diatasi. Pelayaran selama 10 jam menaiki kapal tentera laut diraja Malaysia TLDM adalah satu kelainan dalam program jelajah Ramadan RTM 2016. Pelayaran itu sekaligus menutup tirai laluan ketiga jelajah di negeri Perak. Ia memberi pengalaman baru kepada 30 orang peserta jelajah Ramadan RTM 2016 yang turut disertai Timbalan Ketua Pengarah Penyiaran Dato' Adilah Sy Omar serta Ketua Kota Unit Jabatan Pada tahun ini jelajah Ramadan saya nampak ada kelainan. Nah, FM ngatur satu program kita menjelajah di atas kapal dan pada pendapat saya ini satu usaha yang baik satu kerjasama antara RTM dengan TLDM ya. Pelayaran sehari itu memberi peluang peserta merasai suasana berbuka puasa, menunaikan solat tarawih dan bersahur serta bermalam di atas kapal KD Kelantan. Sementara itu, panglima armada TLBN Laksmana Madja, Datuk Muhammad Roslan Muhammad Ramli berkata, program sebegini dapat merapatkan hubungan silaturahim yang... pihaknya bersama media, apatah lagi daripada uh, uh, staf-staf wanita kerana saya percaya ini akan dapat memberi mereka merasai lah kehidupan apakah yang dilaksanakan oleh anggota-anggota lelaki ya, semasa mereka bertugas di laut. Jelajah Ramadan RTM 2016 meneruskan siri jelajah itu ke Negeri Selangor sebagai lokasi terakhir. Satu taklimat khas untuk kontijen Malaysia yang bakal beraksi ke Sukan Olimpik 2016 diadakan sebagai persiapan awal sebelum lepas ke Rio. Taklimat khas ini antara lain bertujuan menerangkan tentang langkah keselamatan dan kesihatan yang perlu dititikberatkan oleh atlet. Antaranya langkah-langkah pencegahan dari dijangkiti virus Zika oleh Kementerian Kesihatan Malaysia. Taklimat turut dihadiri oleh ketua kontingen Malaysia ke Olimpik Rio Tan Sri Muhammad Al Amin. Mesyuk ini uh, dicadangkan supaya kita berikan uh, penjelasan kepada semua atlet berkenaan dengan perkara, -perkara yang kemungkinan menjadi uh, tanya tanya mereka. Satu uh, seperti uh, semua setia maklum uh, isu Zika ni selalu diperkatakan di media. Satu-dua dia menimbulkan banyak persoalan kepada atlet-atlet dan juga uh, jurulatih. Semua atlet juga diwajibkan mengambil suntikan yellow fever. Selain itu, taklimat mengenai keselamatan turut diberi oleh polis di Raja Malaysia PDRM. Manakala pegawai pengiring diberitahu mengenai makanan, makanan tambahan dan ubat-ubatan. Berbaki 37 hari lagi, atlet Malaysia dan kontingen Malaysia khususnya telah pun diberikan taklimat tentang keselamatan, kesihatan dan juga pergerakan semasa berada di Brazil nanti. Semoga dengan taklimat ini memberikan kefahaman dan kesedaran mereka agar tidak mengulangi kesilapan atlet-atlet di masa yang lepas. Semoga harapan Malaysia untuk menyaksikan emas Olimpik yang pertama bakal menjadi realiti dan juga satu kenyataan. Hasif Idris melaporkan untuk Berita Sukan RTM. Dan untuk mengetahui cuaca semasa kita terus ke Malaysia bersama pegawainya Norizati Zahara. silakan. Terima kasih rakan di Angkasa Puri. Assalamualaikum dan salam sehati sejiwa. Tiupan angin di kawasan negara kita hari ini bertiup dengan lebih perlahan berbanding hari semalam. Dengan kelajuan ketika ini sekitar 10 ke 30 km sejam bertiup dari arah baratan untuk kawasan perairan semenanjung Malaysia sehinggalah ke perairan negeri Sarawak. Di negeri Sabah, tiupan angin adalah lebih lemah berkelajuan 5 ke 15 km sejam dari pelbagai arah. Berikutan dengan itu, tiada amaran angin kencang dalam bergelora dikuatkuasakan bagi mana-mana kawasan perairan airan negara. Untuk tinjauan cuaca semasa pula, petang ini tiada pembentukan kelompok awan aktif yang boleh membawa hujan dicerap di kawasan negara kita, terutamanya untuk kawasan perairan Laut Cina Selatan dan merangkumi sehinggalah ke Semenanjung Malaysia dan juga negeri Sarawak. Keadaan yang tiada litupan awan aktif ini membawa kepada cuaca yang tidak hujan pada petang ini di kesemua negeri di bahagian Semenanjung Malaysia dan dijangkakan berlanjutan sepanjang malam ini. Begitu juga dengan negeri Sarawak dan wilayah Persekutuan Labuan, keadaan cuaca petang ini juga tidak hujan di kesemua tempat, juga boleh berlanjutan sepanjang malam ini. Untuk negeri Sarawak, hujan dari berpetir hanya berlaku di satu dua kawasan, melibatkan kawasan pedalaman di bahagian pantai barat, bagaimanapun dijangkakan reda dalam jangka masa kurang daripada satu jam. Menjelang pada malam ke pagi esok untuk negeri Sabah, keadaan cuaca dijangkakan tidak hujan di kesemua bahagian. Sekian cuaca seterusnya tinjauan cuaca sepanjang hari esok untuk bandar-bandar utama seluruh Malaysia ribu tetamu menghadiri majlis berbuka puasa dan solat sunat terawih bersama Raja Perlis Tuanku Said Sirajuddin Putra Jamlulai dan Raja Perempuan Perlis Tuanku Tengku Fauziah Tengku Abdul Rashid di Kangar. Pada majlis itu, Tuanku Tengku Fauziah turut berkenan menyampaikan sumbangan Hari Raya kepada warga emas dan anak-anak yatim. Dan baginda juga menyampaikan hadiah kepada pemenang peraduan fotografi foto sempena Malam Kilauan Cahaya Istana Arau 2016 Anjur rantourism Malaysia Perlis persandingan sambutan ulang tahun keputeraan Tuan Ku Raja Perlis ke-73 bulan lepas dengan itu assalamualaikum dan salam ramadan